Hari ini kita buat ketupat manis Kelantan. Santan 1 kilo. Pulut 1/2 kilo. Okey, kita masukkan garam. Sedikit garam. Selepas santan berasa panas, kita masukkan pulut hitam yang dicampur dengan pulut putih dan dicuci dengan bersih. Lepas tu kita buka api slow, api slow saja. Kita kacau sehingga berkilat. Okey, kita kacau sehingga mendidih dan pulut tu dah masak 80%. Kita dah kacau sampai dah macam pecah minyak. Kejap lagi kita masukkan gula. Lepas tu kita biarkan sejuk. Kita balut dan kita dibungkus. Okay, lepas tu kita masukkan kacang yang direbus sehingga lembut. Selepas tadi kita dah masukkan gula dan sekarang kita masukkan kacang. Kita kacau sekejap, selepas tu kita tutup api, biarkan sejuk sikit, lepas tu kita boleh bungkus. Okey, kita nak nak tunjuk cara balut ketupat. Kita buat macam ni. Yang ada apa? Ni kat luar. Ni yang ada garis ni kat luar. Yang kosong ni kat dalam. Buat macam ni. Lepas tu masukkan pulut. Tekan bagi ketat. Tekan ketat-ketat. Lepas tu balut macam ni. Pusing atas. Pusing lagi sekali. Selit yang ni masuk macam ni. Lepas tu tarik bagi ketat. Okey. Tu ikat. Tarik bagi ketat. Okey, siap. Selepas kita balut, kita kukus sampai masak. Lepas kukus lebih kurang lebih kurang 40 minit dan kita try buka tengok kalau dah masak dah boleh makan. Okey, ketupat manis Kelantan, santan banyak kilat-kilat. Okey, selamat mencuba. Bye.